Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada para penonton video ini, nama saya Zamri bin Muhammad, salah seorang pembentang di Convention Mini Penulisan dan juga trainer di www.kursuspenulisan.com. Untuk video siri yang kelima, saya akan berkongsi kepada tuan-tuan dan cik puan berkenaan topik apakah perkara yang membunuh bakat kita. Kerana tidak tahu, persepsi mudah berlaku. Satu lagi faktor yang menyebabkan banyak penulis-penulis baru tidak dapat mengembangkan potensi bakatnya di dalam dunia penulisan lebih jauh lagi adalah disebabkan expect jualan buku pertamanya rendah. Apa yang kita maksudkan dengan jualan buku yang rendah? Jualan buku yang rendah ini bermaksud kuantiti buku yang diedarkan yang di kedai-kedai buku tidak mencapai sasaran yang ditetapkan oleh penerbit mahupun ditetapkan oleh kedai-kedai buku di seluruh negara. Sebagai contoh, sesetengah penerbit meletakkan jumlah buku yang terjual dalam tempoh enam bulan dianggap sebagai jualan buku kadar normal. Iaitu dalam tempoh enam bulan, tiga ribu naskah habis dijual. Ada juga sesetengah penerbit meletakkan tiga bulan sebagai kadar progresif terhadap jualan buku terbitan mereka. Misalnya, sekiranya kita menerbitkan buku dan dihantar di kedai-kedai buku dan selepas tiga bulan, permintaan terhadap buku tersebut bertambah dan stok di gudang penerbit juga sudah berkurangan di bawah paras minima sehingga menyebabkan edisi ulang cetak dilakukan maka tempoh tiga bulan jualan buku tuan-tuan itu dianggap progresif apa yang dinamakan sebagai jualan yang rendah apabila buku cetakan pertama tersebut tidak habis dijual ataupun tidak berkurangan di gudang milik penerbit dalam tempoh kurang 12 bulan. Jadi selepas 12 bulan, sekiranya buku Tuan-Tuan dan Cik Puan masih lagi berbaki beribu unit di gudang penerbit, maka ia dianggap sebagai kadar jualan yang rendah. Apa kesannya apabila buku yang pertama mengalami situasi ini? Sebelum penerbit membuat keputusan bahawa buku ini mempunyai nilai pasaran atau tidak, kajian pasaran dilakukan. Kajian itu meliputi yang pertama, adakah ketika itu topik tersebut bukanlah topik tumpuan yang menjadi carian utama oleh para pembaca di kedai buku? Penerbit juga akan mengkaji adakah jualan buku yang rendah itu disebabkan pakej ataupun gaya persembahan buku tersebut baik dari segi penghasilan kulit buku yang tidak begitu menarik perhatian pembaca sasaran ataupun gaya bahasa yang ditulis oleh penulis itu sendiri menyebabkan pembaca tertolak untuk menerimanya Apabila kita sebut tertolak untuk menerimanya, ia bermaksud pembaca yang membeli buku tuan-tuan dan cik puan tidak mengesyorkan atau menguar-uarkan apatah lagi berkongsi dengan bakal pembaca yang lain. Semakin kurang orang bercerita tentang buku kita, semakin kurang kesedaran orang terhadap pasaran buku tersebut. Jualan rendah juga boleh berpunca akibat daripada persaingan buku-buku lain yang mempunyai tema yang sama tetapi mempunyai kekuatan yang tersendiri. Mungkin ketika itu adalah situasi yang mana beberapa buku yang berkongsi tema yang sama turut terbit dan masuk ke kedai buku. Dan kesan daripada persaingan tersebut, para pembaca akan memilih sama ada memilih buku itu disebabkan nama penerbitnya yang sudah dikenali ramai atau memilih buku yang ditulis oleh seorang penulis yang sudah lama berada di kedai buku dan namanya mudah dan sudah dikenali ataupun mereka membuat perbandingan mencari buku-buku yang lebih memudahkan pembacaan dan juga kefahaman mereka. Tidak bermaksud jualan buku yang rendah itu membawa erti buku tuan-tuan dan cik puan tidak mempunyai pakej yang menarik. Faktor-faktor yang saya kongsikan tadi jelas menunjukkan pelbagai faktor yang menyebabkan jualan buku rendah. Dan ada kes-kes penulis-penulis bestseller di tanah air maupun di luar negara mengalami situasi tersebut. Sebagaimana yang berlaku kepada penulis novel yang tersohor dengan bukunya yang bertajuk Da Vinci Code dan Angel and Demon iaitu Dan Brown iaitu 3 hingga 4 novel pertamanya yang diterbitkan sebenarnya jualannya perlahan sahaja sehinggalah novel yang keempat meletup di pasaran dan para pembaca novel keempat itu mencari dari novel yang pertama sehinggalah yang terakhir teruskan menulis meskipun jualan buku rendah tetapi beberapa langkah perlu diambil apabila kita berhadapan dengan situasi ini agar potensi bakat kita terjaga dan kita tidak menjadi pembunuh bakat sendiri. Yang pertama, sekiranya berlaku situasi jualan buku yang rendah, segera bertemu dan berbincang dengan editor dan rancang pelan penerbitan yang akan datang. Tunjukkan komitmen yang betul, bersungguh-sungguh, jelas dan tetap pendiriannya bahawa tuan-tuan dan cik puan memang serius. Untuk menghasilkan buku-buku yang baik dari aspek isinya, persembahannya dan juga komitmen bagi memastikan jualan buku meningkat. Yang kedua, apabila tuan-tuan dan cik-puan menghadapi uh, situasi jualan buku yang rendah, lihat semula buku pertama tersebut. Di manakah kelemahan buku tersebut dan atasinya di dalam penerbitan buku yang seterusnya. Yang keempat, lihat sama ada penerbit yang telah menerbitkan buku tuan-tuan dan cik puan sebelum ini bersesuaian dengan elemen ataupun pakej buku yang tuan-tuan dan cik puan bawakan. Boleh jadi gaya kerja penerbit tersebut tidak sesuai untuk mengangkat karya tuan-tuan dan cik puan. Jadi, beberapa perkara ini kita perhalusi dari satu langkah ke satu langkah bagi mengalihkan situasi jualan yang rendah menjadi situasi jualan yang tinggi dan menjaga bakat kita dan menjaga persepsi kita agar bakat penulisan terus terjaga.